Shalom semua, selamat datang ke kebaktian hari Paskah, hari Easter. Pada hari ini kita bersyukur kerana Tuhan telah memberikan kita satu hari untuk menyambut hari kebangkitan Yesus dari kematian. Pada hari ini, marilah kita datang bersama dan memberi kesyukuran kepada Tuhan. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan untuk hari ini telah Kau berikan satu hari yang indah untuk kami berterima kasih untuk semua perbuatan Kamu di atas salib dan perbuatan Kamu melalui kebangkitan. Tuhan, kami bersyukur Kamu akan berserta dalam kami dalam kebaktian ini. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita akan buat pengisytiharan Paskah. Kita akan membacanya berselang. Marilah kita melihat dan mengucapkan pengisytiharan Paskah. Tinggikanlah, biarlah mereka meninggikan, segala makhluk syurga meninggikan, biarlah para malaikat meninggikan Tuhan. Biarlah bunyi trompet kuat terdengar menyatakan kekuasaan kemenangan Raja kita. Bergembiralah, biarlah bumi bergembira ketika kemuliaan membanjirinya, apabila terang dari Raja yang kekal menyala di atasnya. Biarlah seluruh pelosok bumi bergembira, mereka tahu inilah pengakhiran kelamahan dan kegelapan. Bersukacitalah, biarlah gereja kita juga bersukacita, dihiasi dengan terang kemuliaannya. Biarlah bangunan suci ini gegah dengan sukacita, dipenuhi dengan suara-suara kekuasaan umatnya. Hari ini Tuhan Kristus telah bangkit, anak-anak manusia dan para malaikat menyatakannya. Bangkitlah sukacita dan kemenanganmu setinggi-tingginya. Nyanyilah syurga dan bumi menyahut. Kami memuji-Mu, ya Kristus, dan kami memuji Engkau. Kerana dengan salib suci-Mu, Engkau telah menembus dunia. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Haleluya. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Haleluya. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Haleluya. Mari kita nyanyikan lagu pembukaan, Kristus Tuhan telah bangkit. Haleluya. Kristus Tuhan telah bangkit. Haleluya. Syurga bumi memuji. Haleluya. Hai pujilah namanya. Haleluya. Langit bumi menggema. Haleluya. Raja mulia telah bangkit. Haleluya. Dia mati untuk gantiku. Haleluya. Mau di mana standmu? Haleluya. Di mana kuasa kubur? Haleluya. Genaplah tebusannya. Haleluya. Dia menangkan seteru. Haleluya. Kubur pun tak berdaya. Haleluya. Terbuka pintu syurga. Haleluya. Puji Allah di syurga. Haleluya. Dan kasih-Nya kekalan. Haleluya. Puji Allah Sang Raja. Haleluya. Allah yang Maha Esa. Haleluya. Kata pembuka, Kristus domba Paskah kita telah dikorbankan.
marilah kita rayakan perayaan Paskah kita dengan roti yang tidak beragi, yaitu roti yang melambangkan kemurnian dan kejujuran. Muka surat 3 dalam buku sembahyang. Tuhan berserta kamu dan berserta kamu juga. Doa untuk kesucian. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapanmu, semua keinginanmu diketahui olehmu, dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah dia hati kami dengan hilang Roh Kudusmu, supaya kami dapat mengasihimu yang kudus dengan sempurna, dan memuliakan namamu yang kudus dengan selayaknya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kita akan menyatakan kemuliaan untuk kebangkitan. Bersama kita nyatakan, kemuliaan kepada Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera kepada umatnya di bumi. Tuhan Allah Raja di syurga, Allah dan Bapa yang maha kuasa, kami menjemah Engkau, kami bersyukur kepadamu, kami memuji Engkau sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Bapa, Tuhan Allah, domba Allah yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Engkau yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa, terimalah doa kami. Engkau sajalah yang kudus, Engkau sajalah Tuhan, Engkau sajalah yang maha tinggi. Yesus Kristus dengan Roh Kudus, dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Kita menyatakan doa khusus untuk hari Paskah. Kita akan nyatakan bersama doa khusus. Tuhan pemberi hidup, Engkaulah yang memberikan anakmu yang tunggal untuk mati di atas kayu salib bagi penebusan kami, dan telah membebaskan kami dari kekuasaan musuh melalui kebangkitan agungnya. Bantu kami supaya menang ke atas dosa setiap hari, agar kami dapat hidup selama-lamanya bersama dengan Dia di dalam sukacita terhadap kebangkitannya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami yang hidup dan memerintah bersamamu dan Roh Kudus, satu Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Tuhan yang mulia, oleh kebangkitan anakmu, Engkau telah memutuskan ikatan kematian dan neraka. Penuhi gerejamu dengan iman dan pengharapan untuk hari baru yang telah bermula, dan jalan kehidupan kekal terbuka di dalam Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kita akan masuk ke masa puji dan sembah. Mari kita bersama memuji Tuhan. Ya Tuhan, pada saat ini Bapa kami bersyukur karena Engkau telah bangkit bagi kami. Pada hari Jumat yang lalu Tuhan, Engkau telah mati bagi kami di atas kayu salib itu ya Tuhan. Dan pada hari ini Engkau telah bangkit bagi kami demi penyelamatan kami dan penyelamatan dunia ya Tuhan. Kami bersyukur karena kami mempunyai Bapa seperti Engkau Bapa. Karena Engkau kami mendapat hidup yang kekal. Karena Engkau telah menebus hidup kami di atas kayu salib itu. Dan saat ini kami ingin menyerahkan puji dan sembah kami yang lahir dari hati kami ya Tuhan. Haleluya. Kami menyerahkan semua ini ke dalam tangan anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Mari kita nyanyikan lagu Allah Bangkit.
dalamnya kasih-Mu Yesus, karena Kau sanggup mati demi kami di atas kayu salib itu. Ya Bapa, kami bersyukur karena begitu dalamnya kasih-Mu Bapa, Engkau telah mati bagi kami di atas kayu salib itu. Haleluya. Dalamnya kasih-Mu Bapa, lebih dari segalanya, pengorbanan yang
kami sepenuhnya ke dalam tangan Engkau, Yesus. Haleluya. Karena salib-Mu Tuhan, kami dapat hidup saat ini ya Tuhan. Karena salib-Mu Tuhan, kami boleh kehidupan dan kekal, Yesus. Karena hanya Engkau Tuhan dalam hidup kami. Hanya Kau Tuhan di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, berikan hatiku. Ku nyatakan Kaulah segalanya.
segala perkara yang kami lakukan, karena Engkau telah memenangkan kami semasa Engkau telah mati di atas kayu salib itu ya Tuhan. Haleluya Yesus, terima kasih untuk salib-Mu Tuhan, yang kami nyanyikan lagu ini dari hati kami yang terdalam ya Tuhan. Karena salib, karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizat-Mu. Karena salib-Mu ku hidup, karena salib-Mu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizat-Mu di hidupku. Di hidupku. Di hidupku. Ya haleluya ya Tuhan. Terima kasih untuk salib-Mu Tuhan, karena kami bisa hidup, karena kami bisa menang ya Tuhan. Kami bersyukur karena Engkau telah mati dan bangkit bagi kami ya Tuhan. Karena Engkaulah Tuhan kami, dulu, sekarang, dan selama-lamanya ya Yesus. Haleluya Yesus. Dan kami serahkan saat ini Tuhan ke dalam tangan Engkau Tuhan Yesus. Kami ingin mendengar firman-Mu saat nanti Bapa. Engkau terus beserta dengan kami, Roh Kudus-Mu terus mencurah ke atas kami Tuhan. Bukakanlah mata rohani kami, telinga rohani kami Bapa. Bila kami mendengar firman-Mu Bapa, bila kami mendengar bacaan-Mu ya Tuhan, bila Roh Kudus-Mu yang akan memimpin kami ya Tuhan, bila kami dapat mengerti segala ayat-ayat-Mu Tuhan, segala tunjuk ajar-Mu dalam hidup kami ya Tuhan. Terus kuatkan kami terutamanya pada saat ini Bapa, walaupun kami tidak dapat berkumpul bersama dengan saudara kami ya Tuhan. Terus kuatkan iman kami ya Tuhan, agar kami tidak jatuh Bapa, agar kami akan terus teguh di dalam nama Engkau Yesus. Dan kami menyerahkan semua ini ke dalam tangan anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Sekarang kita akan masuk ke bacaan Alkitab. Bacaan Perjanjian Lama diambil dari Yesaya bab 25 ayat 6 hingga 9. Yesaya bab 25 ayat 6 hingga 9. Keselamatan bagi bangsa-bangsa di Sion. Tuhan semesta alam akan menyediakan di gunung Sion ini bagi segala bangsa-bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar, masakan yang bergemuk dan bersumsum, anggur yang tua yang disaring endapannya, dan di atas gunung ini Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan dengan kepada segala suku bangsa, dan tudung yang ditundukkan kepada segala bangsa-bangsa. Allah akan meniadakan maut untuk seterusnya, dan Tuhan Allah akan menghapuskan air mata daripada segala muka, dan aib umatnya akan dijauhkannya dari seluruh bumi, sebab Tuhan telah menetapkannya. Pada waktu itu, orang akan berkata, sesungguhnya inilah Allah kita, yang kita nanti-nantikan supaya kita diselamatkan. Inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersukacita oleh kerana keselamatan yang diadakannya. Inilah firman Tuhan.
bersyukur pada Tuhan. Mazmur diambil dari 118 ayat 18 sampai 24. Mazmur ambil dari 118 ayat 18 hingga 24. Tuhan menjadikan aku gagah dan berkasa. Dia telah menyelamatkan aku. Dengarlah sorakan kemenangan di dalam kemah umat Allah. Tuhan melakukan perbuatan berkasa. Kuasa Tuhan memberi kita kemenangan. Tuhan melakukan perbuatan berkasa. Aku tidak akan mati, tetapi aku akan hidup untuk menceritakan perbuatan Tuhan. Dia telah menghukum aku dengan berat, tetapi Dia tidak membiarkan aku mati. Bukalah pintu gerbang rumah Tuhan untukku, supaya aku masuk dan bersyukur kepada Tuhan. Inilah pintu gerbang Tuhan, hanya umat Allah boleh memasukinya. Aku memuji-Mu, Tuhan, kerana Engkau mendengar seruanku, kerana Engkau telah memberi aku kemenangan. Batu yang dibuang membina-membina itu telah menjadi batu yang paling utama. Inilah perbuatan Tuhan, sungguh mengagumkan bagi kita. Inilah hari kemenangan Tuhan. Mari kita rayakan dengan gembira. Inilah firman Tuhan. Syukur pada Tuhan. Bacaan perjanjian baru akan diambil Kisah Rasul-Rasul bab 10 ayat 34 hingga 43. Kisah Rasul-Rasul bab 10 ayat 34 hingga 43. Lalu Petrus berkata, "Sekarang barulah saya sadar bahawa Allah melakukan semua orang dengan sama rata. Sesiapa yang menghormati Allah dan berbuat apa yang benar, diterima oleh Allah walau apapun bangsanya." Saudara-saudara tahu akan perkabaran yang disampaikan oleh Allah kepada bangsa Israel. Kabar itu berita baik tentang kedamaian melalui Yesus Kristus, Tuhan semua orang. Saudara-saudara mengetahui apa yang telah berlaku di seluruh Yudea mulai dari Galilea setelah baptisan yang diberikan oleh Yohanes. Saudara-saudara tahu bahawa Allah telah memilih Yesus seorang Nazaret itu dan memberi dia roh Allah dan kekuasaan. Yesus pergi ke serata tempat untuk berbuat baik dan menyembuhkan semua orang dikuasai oleh iblis kerana Allah menyertai Yesus. Kami saksi yang saudara melihat segala sesuatu yang dilakukannya di negeri Yudea maupun di Yerusalem. Kemudian mereka menyalibkan dia dan membunuh dia. Tetapi pada hari ketiga Allah membangkitkan dia daripada kematian dan memperlihatkan dia. Dia tidak dilihat oleh semua orang, tetapi hanya oleh kami yang sudah dipilih oleh Allah untuk menjadi saksi-saksinya. Kami makan dan minum dengan dia sesudah dia bangkit daripada kematian. Dia menyuruh kami mengabarkan berita baik untuk kepada semua orang dan memberikan kesaksian bahawa dialah yang ditutus oleh Allah untuk menjadi hakim orang yang masih hidup dan yang sudah mati. Semua nabi berkata-kata tentang dia. Mereka berkata bahawa setiap orang yang percaya kepada Yesus, dosanya akan diampunkan dengan kekuasaan Yesus. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Kita akan bacakan Injil Kudus. Sila berdiri. Sambungan Injil Kudus Yesus Kristus menurut Injil Yohanes bab 20 dimulai dengan ayat yang ke-1. Kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Yohanes 20 dimulai dengan ayat yang ke-1. Pada hari pertama minggu itu, pada pagi-pagi benar ketika hari masih gelap, pergilah Maria Magdalena ke kubur itu dan melihat bahawa batu telah diambil dari kubur. Ia berlari-lari mendapatkan Simon Petrus dan murid lain yang dikasihi Yesus dan berkata kepada mereka, "Tuhan, telah diambil orang dari kuburnya dan kami tidak tahu di mana diletakkan." Maka berangkatlah Petrus dan murid lain ke kubur.
Kedua berlari bersama-sama, tetapi murid yang lain berlari lebih cepat dari Petrus, sehingga telah dahulu sampai di kubur. Ia menjenguk ke dalam dan melihat kain kafan terletak di tanah, akan tetapi tidak masuk ke dalam. Maka datanglah Simon Petrus untuk menyusul dia dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kafan terletak di tanah, sedangkan kain peluh yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terdekat dekat kain kafan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain dan sudah tergulung. Maka masuklah juga murid yang lain yang dahulu sampai ke kubur itu dan melihatnya dan percaya. Sebab selama ini mereka belum mengerti isi kasih suci yang mengatakan bahwa ia harus bangkit dari antara orang mati. Lalu pulanglah kedua murid itu ke rumah. Tetapi Maria berdiri dekat kubur dan menangis. Sambil menangis, dia menyungguh ke dalam kubur itu. Dan nampak olehnya dua orang malaikat berpakaian putih, yang seorang duduk di sebelah kepala dan lain di sebelah kaki, di tempat mayat Yesus terbaring. Maka malaikat-malaikat itu kata kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis?" Jawab Maria kepada mereka, "Tuhanku telah diambil orang dan aku tidak tahu di mana diletakkannya." Sesudah berkata demikian, dia boleh toleh ke belakang dan melihat Yesus berdiri di situ, tetapi tidak tahu bahwa ia adalah Yesus. Kata Yesus kepadanya, "Ibu, mengapa engkau menangis? Siapakah engkau cari?" Maria menyangka orang itu adalah penunggu taman, lalu berkata kepadanya, "Tuhan, jikalau Tuhan yang mengambil dia, katakanlah kepadaku, di mana Tuhan meletakkannya dia, supaya aku dapat mengambilnya." Kata Yesus kepadanya, "Maria, Maria." Berpaling dan berkata kepadanya dalam bahasa Ibrani, "Raboni," artinya guru. Kata Yesus kepadanya, "Janganlah engkau jangan memegang aku, sebab aku belum pergi ke Bapa. Tetapi pergilah kepada saudara-saudaraku dan katakan kepada mereka bahwa sekarang aku akan pergi kepada Bapa-Bapakku dan Bapamu, kepada Allahku dan Allahmu." Maria Magdalena pergi dan berkata kepada muridnya, "Aku telah melihat Tuhan," dan juga bahwa dia yang mengatakan hal-hal ini kepadanya. Inilah Injil Kudus. Terpujilah nama Tuhan. Sila duduk, kita akan masuk ke khutbah. Shalom dan selamat sejahtera semua. Kita memasuki untuk mendengar firman pada hari ini. Kerana kasih karunia Tuhan, kita dapat berkumpul walaupun bukan di gereja tetapi di rumah padri yang telah ditukar menjadi gereja sementara. Kita bersyukur kerana Tuhan telah memberikan kita hari yang bahagia untuk berterima kasih dan untuk memujinya sebab dia telah memberikan hari Easter. Walaupun susah untuk kita berada di rumah dan tidak dapat menyambut, tetapi apabila kita melihat ini bukan merupakan satu perkara yang susah, sebab Tuhan Yesus Kristus boleh disembah dan boleh diikuti di mana-mana juga, seperti gereja asali di mana mereka berkumpul di dalam rumah, dan juga semasa zaman Jepun di mana selama 4 tahun mereka tidak dapat pergi ke gereja. Banyak gereja telah dijadikan tempat membuat mie kolo. Jadi kita lihat pada hari ini kita bersyukurlah walaupun kita tidak dapat pergi, tetapi kita boleh datang bersama dan mengikuti khutbah dan juga minggu suci-suci yang di mana saya telah pun membuat video, dan saya bersyukurlah kepada semua yang menolong untuk membuat hari ini satu hari yang bahagia. Bila kita melihat bacaan hari ini, kita melihat bacaan yang telah diambil daripada Yohanes 20 ayat 1 hingga 18. Kita melihat tentang kebangkitan Yesus, di mana pertama kita melihat Maria Magdalena telah pun pergi ke kubur Yesus untuk melihat dan juga melakukan upacara-upacara tertentu oleh orang Yahudi, di mana selama 3 hari dalam seminggu itu mereka akan pergi menukarkan kain kafan kepada mayat. Dan selepas Yesus mati, dan orang pertama yang telah pun pergi adalah Maria Magdalena, yang merupakan seorang yang berlebih dekat kepada Yesus. Dan kita lihat bila Magdalena Maria pergi kepada Yesus, mencari Yesus ataupun tempat Yesus dikuburkan, dia terkejut bila dia melihat kubur telah pun dibuka, dan dia menjengkuk di dalam dan dia melihat tubuh Yesus tiada di sana. Dia terlalu takut. Bayangkan dia perempuan, dia tertakut walaupun itu malam, belum lagi senja baru nak ini kan. Jadi takutlah, dia lari
dan memberitahu Simon Petrus dan juga pengikut-pengikut lain, dan terus mereka pun lari untuk melihat memang apa yang terjadi. Tapi sayangnya mereka tidak tahu bahawa Yesus telah pun katakan bahawa Yesus perlu dibangkitkan. Dia akan dibangkitkan oleh Tuhan dan dia akan memuliakan nama Tuhan, dan mereka telah pun berada dengan Yesus, tapi mereka tidak tahu dan mungkin tidak mengambil endah dengan ajaran daripada Yesus. Jadi bila kita melihat, bila Maria Magdalena membawa mereka, dan semua pengikut-pengikut Yesus pun bingung dan mereka telah balik. Dan Mary Magdalene ataupun Magdalena Maria, dia telah pun bertunggu di sana dan dia susah hati. Sebab dia pun susah hati dan dia pun seperti pengikut dia rasa Yesus telah pun dicolek atau sebagainya. Dan kita melihat semasa Maria dia menjenguk kembali kali kedua, sebab dia pun tak pasti adakah dia melihat, adakah tidak melihat. Jadi seperti manusia kebanyakan, dia pun menjenguk dan dia melihat dua manusia. Dan dia tahu bahawa itu mereka bukan manusia biasa. Dia orang adalah seperti malaikat yang memakai baju, dan dia pun ingat mereka adalah penjaga taman-taman tersebut. Dan kita melihat bila dia masuk ke dalam, dan mereka berdua berkata, orang yang kamu cari di sini tak ada. Sebab Maria Magdalena menangis sebab dia kehilangan Yesus. Dan bila mereka melihat di sana, dia menangis dan dua malaikat itu berkata, kenapa kamu cari dia di sini? Dia telah pun bangkit, dia tidak ada di sini. Tapi dia pun tidak percaya dan seakan-akan tidak percaya, dan dia pun masih lagi menangis. Dan tiba-tiba Yesus berdiri di belakang dan berkata, Maria. Dan pertama dia tak kenal, dia ingatkan itu pekebun. Inilah manusia kan, kadang-kadang kita tak kenal Yesus walaupun Yesus berada di sebelah kita. Dan kali kedua Yesus berkata Maria, dan kita melihat dia berkata Raboni, maksudnya cikgu. Saudara-saudari, pada hari ini kita tahu bahawa Maria Magdalena adalah orang yang paling diberkati Tuhan sebab dia dapat melihat Yesus. Dia adalah seorang yang paling kita boleh katakan yang paling diberkati Tuhan. Tetapi kalau kita melihat, walaupun dia diberkati, tetapi dia masih tak kenal Yesus. Kita pun kebanyakan dari kita adalah orang Kristian dan merupakan orang yang lama telah membuat kebaktian dan hidup dalam cahaya Kristian kononnya. Tapi adakah kamu kenal Yesus? Kenapa kamu tidak boleh melihat Yesus? Yesus berada di sana, tetapi mereka tidak dapat melihatnya. Maksudnya Yesus memang berada di sebelah sana. Selepas dibangkitkan, Yesus tidak lari ataupun baik ke syurga, supaya dia berada di sana. Tetapi walaupun mereka masuk keluar dan semua pengikut Simon Petrus pun serupa, mereka tidak dapat melihat Yesus. Apakah sebab kenapa kita tidak dapat melihat Yesus? Yesus mati untuk kamu, Yesus bangkit untuk kamu, Yesus akan datang kembali untuk kamu. Kenapa kamu tidak dapat melihat Yesus? Itu adalah pertanyaan yang paling susah untuk dijawab. Kenapa kamu tidak dapat melihat? Pada hari ini, kita akan melihat beberapa perkara yang mungkin akan memberi kita penyedaran. Kenapa kita tidak dapat melihat Yesus walaupun Yesus berada di hadapan kita. Okey, kalau kita boleh, kita buka bacaan. Kita ambil bacaan daripada Dua Petrus 2 Petrus, kita ambil bacaan daripada 2 Petrus. Petrus bab 1 ayat yang ke-5 seterusnya ya. Surat Petrus yang kedua, Surat Petrus yang kedua bab 1 ayat yang ke-5.
Justru kerana itu, kamu harus dengan sungguh-sungguh berusaha untuk menambahkan kepada imanmu kebajikan dan kepada kebajikan pengetahuan, dan kepada pengetahuan penguasaan diri, kepada penguasaan diri ketekunan, dan kepada ketekunan kesalehan. Saudara-saudari, kamu perlukan melakukan satu perkara. Kamu perlu menambahkan perkara-perkara seperti ketekunan, kepandaian, dan seterusnya seperti kita baca di dalam 2 Petrus bab 1 ayat 5 seterusnya. Dalam iman kita, kita diingatkan bahawa kita perlu menambahkan bukan saja iman, pengetahuan kita, kita menambahkan kebajikan kita, kita menambahkan ketekunan kita dalam mencari Yesus. Maksudnya, kamu tidak tekun mencari Yesus. Kamu tidak ada kepandaian, kebijaksanaan untuk mencari Yesus. Itu yang dah dikatakan oleh Petrus dalam bacaan tadi. Kamu kena berusaha untuk melihat Yesus. Semua dah balik, Maria Magdalena tak balik. Kita melihat satu ketekunan. Maksudnya, dia berharap akan berlaku satu perkara, di mana dia berharap dia dapat mencari mayat Yesus. Dan dia berusaha. Maksudnya, dia berusaha, dia menunggu, dia mencari. Maksudnya, ada semua, all the active things is happening there. Semua perkara aktif berlaku di sini. Tapi, adakah kamu tekun? Kalau kamu nak melihat Tuhan yang telah dibangkitkan, kamu perlukan ketekunan. Maksudnya, kamu kena membuat banyak perkara lah untuk datang kepada Yesus. Adakah kamu sudi datang kepada Yesus? Adakah kamu akan menambahkan apa yang kurang dalam hidup kamu? Kita tidak mencari kepandaian, kita tak tekun kepandaian ataupun kepandaian spiritual. Apa yang kita ada cukup-cukup makan. Banyak perkara berlaku sekeliling kita. Kita tahu coronavirus saja. Lebih dari itu kita tidak tahu dari mana dia berasal, bagaimana dia akan jangkiti kita, apa yang kita buat untuk hindarkan diri kita. Semua perkara-perkara ini adalah perkara penting. Hanya melalui pengetahuan, pencarian. Sebab tu sekarang kalau kita lihat, ibu bapa sekarang buka TV suruh anak-anak lihat kartun saja. Saya tidak pernah melihat ibu bapa yang suruh anak-anak buka TV lihat news kah, National Geographic kah. Yang tahu terus buka kartun. Sebab dia orang tak kacau kan duduk ke. Ataupun bagi handphone senang sahaja. Itu bukan ketekunan saudara-saudari. Kamu tidak boleh mencari pengetahuan ataupun hal-hal mengenai Tuhan melalui perkara ini. Pada hari ini, seperti dikatakan oleh Petrus, kamu perlu mencari. Kalau kamu mencari, kamu boleh memperolehi. Apa yang kamu boleh perolehi, kamu boleh melihat Yesus. Maksudnya, melihat Yesus maksudnya bukan dengan fizikal lah. Melihat Yesus maksudnya kamu boleh rasahi semua perkara yang dilakukan oleh Yesus Kristus. Itu adalah perkara yang pertama. Perkara kedua, bagaimanakah saya ingin melihat Yesus? Buka dengan saya. Dua Timotius bab 3 dimulai dengan ayat yang ke-1. 2 Timotius bab 3 ayat yang ke-1. Ketahuilah bahawa pada hari-hari terakhir akan datang masa yang sukar. Manusia akan mencari dirinya sendiri dan menjadi hamba wang.
mereka akan membual dan menyombongkan diri, mereka akan menjadi pemfitnah, mereka akan memberontak terhadap orang tua dan tidak berterima kasih, tidak mempedulikan agama, tidak tahu mengasihi, tidak tahu berdamai, suka menjelekkan orang, tidak dapat mengekang diri, garang, tidak suka yang baik, suka mengkhianat, tidak berfikir panjang, berlagak tahu, lebih menuruti hawa nafsu dari yang menuruti Allah. Secara lahiriah mereka menjalankan ibadat mereka, tetapi pada hakikatnya mereka mengungkari kekuatannya. Jauhilah mereka, sebab di antara mereka terdapat orang-orang yang menyeludup ke dalam orang rumah orang lain, menjerat perempuan-perempuan lemah yang syarat dengan dosa dan kuasai oleh berbagai-bagai nafsu. Saudara-saudari, ini adalah satu perkataan yang menerangkan tentang keadaan manusia pada akhir zaman. Manusia akan berubah. Manusia berubah bukan daripada baik ke lebih baik, sebaliknya mereka berubah daripada baik kepada yang lebih buruk. Sebab itu mereka tidak dapat melihat Yesus. Sebab itu mereka tidak dapat mendekati Yesus. Sebab itu mereka tidak dapat membuat apa yang dikatakan oleh Yesus. Sebab tiada kekudusan dalam kehidupan Kristian. Perkara kedua yang kita perlu tahu, kekudusan adalah penting. Kenapa Yesus datang kepada Maria Magdalena bukan dengan pengikut lelaki yang lain? Adakah Maria lebih kudus daripada yang lain? Saudara-saudari, memang Yudas daripada semua kalangan pengikut, Maria adalah yang kudus sebab dia adalah pengikut Yesus yang setia. Dia melakukan semua perkara itu, bukannya pengikut Yesus yang lain. Kesucian adalah satu perkara yang utama dalam kehidupan kita. Ini adalah perkara yang kita tidak mengambil berat. Kesucian adalah penting untuk datang ke hadapan Tuhan. Tanpa kesucian kamu tidak akan dilayakkan. Tuhan tidak boleh berada di dalam keadaan yang buruk seperti yang kita baca. Manusia pada zaman ini akan berada dalam keadaan yang susah, dalam keadaan yang tidak boleh diselamatkan. Dan hanya kesucian saja yang dapat menyelamatkan. Dari mana mereka mendapat sucian? Balik kepada ajaran asal. Balik kepada Yesus Kristus. Balik kepada perkara yang dinyatakan di dalam Bible. Balik kepada perkara yang telah dinubuatkan kepada kita. Balik kepada masyarakat yang memerlukan kebaikan daripada kita. Saudara-saudari, dunia berubah, gereja berubah, manusia pun berubah. Tetapi Tuhan tidak pernah berubah. Tapi jadi kenapakah kita merubahkan diri kita? Kita kena cari Tuhan. Lebihkan kuasa kamu untuk mencarinya. Lebihkan semua perkara yang kurang. Dan paling utama, carilah. Carilah. Cari apa? Cari kesucian. Dalam 2 Timotius ayat 11 dinyatakan bahawa walaupun kita mati, kita akan hidup dan kita akan disatukan di dalam Kristus. Roma 6:8 juga dinyatakan perkataan yang serupa. Maksudnya kita akan disatukan dengan Yesus. Jadi bolehkah dosa berada di sana? Kita manusia, kita melakukan dosa. Saya faham, kita bersama, kita melakukan dosa. Tetapi, adakah patut dijadikan sebagai teladan? Adakah sepatutnya dijadikan cara amalan kita? Saudara-saudari, kita perlu jauhi dunia ini. Yesus Kristus bangkit bukan untuk dunia ini ataupun manusia yang tidak kenal, tetapi Yesus bangkit untuk kamu dengan saya yang mencarinya, yang merasakan bahawa Yesus adalah juru selamat. Jadi kita adalah pengikut Tuhan yang suci. Jadi kita pun sepatutnya orang yang suci. Sebaliknya kita mempunyai masalah kesucian ini. Saudara-saudari, manusia mencari kesenangan, manusia mencari dunia ini yang tak betul lah. Jadi kita kena berusaha untuk mencari kesucian.
Sebab itu kita tidak dapat melihat Yesus. Sebab itu semua pengikut Yesus tidak dapat melihat Yesus. Sebab mereka tidak rasakan yang sebenar-benarnya dalam hati mereka bahawa mereka percaya kepada Yesus. Disebabkan kepercayaan mereka yang tak seberapa, Yesus tidak menampakkan kepada mereka. Sebaliknya, Yesus datang kepada Maria Magdalena. Perkara ketiga, saya akan habiskan di sini. Kita akan bacakan daripada 2 Petrus, kita akan bacakan kembali seperti yang kita baca tadi. 2 Petrus ayat bab yang pertama. 2 Petrus bab pertama ayat yang ke-12. Kerana itu aku sentiasa bermaksud mengingatkan kamu akan semuanya itu, sekalipun kamu telah mengetahuinya dan telah teguh dalam kebenaran yang telah aku terima. Aku menganggap sebagai wajibanku untuk tetap mengingatkan kamu akan semuanya itu kerana aku belum menanggalkan kemah tubuhku ini. Sebab aku tahu bahawa aku akan segera menanggalkan kemah tubuhku ini sebagaimana yang telah diberitahu kepadamu oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Tetapi aku akan berusaha supaya juga setelah kepergianku aku akan sentiasa mengingati semuanya itu. Saudara-saudari, ini adalah satu bacaan di mana kita diingatkan. Pertama sekali, seperti yang saya nyatakan di sini, kita tidak dapat melihat Yesus disebabkan oleh banyak perkara. Tapi saya perlu ingatkan di sini, apakah fungsi manusia di dalam dunia ini? Apakah fungsi kita? Apakah fungsi kita sebagai Kristian? Kita ada banyak nama kan? Kita ada banyak nama-nama. Okey, nama pertama tu mungkin nama glamour lah. Nama main bola sepak. Ronaldo kah, Kodaldo kah, Coconado kah. Okey. Nombor dua tu ada nama keluarga kan. Ada di Sosa, Sosa apa sos lah. Lepas tu nama datuk dia adalah tu lagi satu sos. Jadi sos tiram itu sos cili lah. Dan generasi bergenerasi ya, nama mereka kan. Kamu pun ada namakan macam-macam nama kita ada. Saudara-saudari, pada hari ini kita perlu diingatkan bahawa apa yang berlaku di belakang kita, apa yang pernah berlaku, apa yang sedang berlaku, dan apa yang akan berlaku, kita perlu ingati semua yang berlaku. Kerana itu adalah asas kepada iman kita. Kamu meninggalkan dosa kamu, kamu masuk dalam penyesalan. Very good. Kamu hidup dalam kesaksian. Very good. Sekarang kamu berjalan dalam Kristus. Itu adalah lagi bagus kan? Tapi ini adalah perkara ideal. Tapi bolehkah kita melakukannya? Bolehkah saya lepaskan yang telah lepas? Banyak orang kan bercinta, lepas tu mereka putus cinta, mereka tak dapat lupakan. Mereka kata tak boleh lupa. First love is always first love. Budak-budak sekarang Tapi itu adalah perkara bagi orang kebanyakan akan berkata lah, semua pun ada first love, saya pun ada first love lah. Jadi yang kedua tu itu adalah penyesalan kita melepaskan, tapi kita tidak boleh lepaskan. Perkara kedua, apa yang berlaku di sekarang? Adakah kita hidup dalam kesaksian? Tidak boleh, sebab kita mempunyai banyak tanggungan dan tu tanggungjawab kita besar. Tanggungjawab kita lebih. Jadi bolehkah saya hidup sebagai orang yang suci? Tidak boleh. Saya kena berkompromi dengan dunia ini. Ketiga, yang akan datang. Dalam penubuatan, bagaimana keadaan yang akan datang? Apa yang berlaku sekarang akan menentukan apa yang nak datang. Kalau saya sekarang tahu betul, macam mana boleh dapat tahu yang akan datang akan jadi betul? So, saudara, pada hari ini kita perlu diingatkan. Petrus mengingatkan diri dia sendiri bahawa apakah yang perlu kita lakukan. Pada hari ini saya akan berhenti di sini dan saya bersyukurlah sebab Tuhan telah pun dibangkitkan. Jangan takut, saya akan mesti mengadakan kebaktian kebangkitan
selepas gereja dibuka. Kalau minggu 5 kita buka, kita akan adakan kebaktian kebangkitan. Dan semoga Tuhan berkati kamu. Dan biarlah kamu, walaupun kamu berada dalam seperti saya nyatakan tadi, tahanan sementara, saya berdoa agar Tuhan akan sentiasa berserta kamu dan sentiasa berada dalam kamu, dan Tuhan akan memberkati kamu pada hari Easter ini. Tuhan memberkati, biarlah semua yang kita lakukan ini akan terima di hadapan Tuhan. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur untuk hari ini kerana Engkau telah berikan kami satu pengajaran tentang kehidupan manusia. Berkati kami, berserta dengan kami. Tuhan, semua yang kami lakukan adalah untuk kemuliaan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita bersama mengucapkan iman kita, iman kebangkitan Yesus melalui iman Naisin. Kami percaya kepada Allah yang tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, bagi semua yang dapat dilihat, yang tidak dapat dilihat. Kami percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperbanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga dan oleh kuasa Roh Kudus dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus dan menderita, disiksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga dia bangkit pula menurut yang dibuat dalam Alkitab, lalu dinaik ke syurga, lalu duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Kami percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa, Anak, serta dengan Bapa dan Anak dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Kami percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu kami mengaku satu baptisan akan mendatangkan keampunan dosa. Kami menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Mari kita berdoa. Kita berdoa untuk gereja dan untuk dunia, dan bersyukurlah kepada Allah kerana kebaikan Tuhan Maha Kuasa. Mari kita berdoa. Allah Bapa, kami bersyukur Tuhan pada hari ini kami dapat datang bersama. Tuhan, kami bersyukur untuk semua kebaikan yang telah Kau berikan. Disebabkan oleh kebangkitan-Mu Tuhan, kami dapat hidup di dunia ini. Kerana kebangkitan-Mu Tuhan, kami dapat rasakan satu kebebasan daripada ikatan-ikatan daripada syaitan. Pada hari ini kami bersyukur Tuhan agar Kamu akan berserta dalam kami dalam kehidupan baru, kehidupan yang terbangkit daripada semua Tuhan. Pada hari ini kami serahkan diri ini. Pada hari ini kami juga berdoa untuk gereja seluruh dunia, masyarakat dunia yang dikelilingi oleh masalah kesihatan coronavirus. Tuhan, kami bersyukur kerana kami masih lagi selamat di bawah naungan-Mu Tuhan. Tapi kami berdoakan untuk saudara-saudara kami yang mengalami kesusahan disebabkan oleh masalah ini. Tuhan, kami serahkan pada hari ini Tuhan agar Kamu akan sentiasa berserta dengan kami. Kamu akan melakukan semua yang kami perlukan Tuhan. Kamu akan memberikan apa yang kami perlukan. Kami perlukan keselamatan Tuhan, Kamu akan berikan. Tuhan yang bangkit, kami bersyukur Tuhan. Kami bersyukur untuk Malaysia, lindungi rakyat Malaysia, lindungi gereja-gereja dan penganut-penganut semua agama Tuhan, berserta dengan mereka agar mereka akan terselamat daripada ancaman penyakit ini Tuhan. Kami tahu pada akan datang Tuhan, semua masalah ini akan habis dan akan dihapuskan oleh-Mu Tuhan. Biar Roh Kudus menjalankan tanggungjawab mereka Tuhan. Dan bagi kita, tanggungjawab kita untuk bersama mendoakan yang terbaik. Pada hari ini kami serahkan semua yang melihat kerja kebaktian ini, berkati mereka. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita akan membuat pengakuan dosa kita. Pada hari ini marilah kita bersama berkata bahawa kerana demikian Allah mengasihi dunia ini sehingga diberinya anak yang tunggal Yesus Kristus untuk menyelamatkan kita dari dosa dan untuk menjadi pengantara kita di syurga dan membawa kita ke dalam kehidupan yang kekal. Oleh kerana itu marilah kita mengaku dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman dan mendiam dan melaksanakan hukum-hukum Allah serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama kita nyatakan doa kekesalan kita melalui pengakuan dosa.
Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di syurga, Pencipta kami dan Hakim kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam fikiran, perbuatan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal atas kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkan kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihi kamu, membebaskan kamu dari segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia kuatkan kamu untuk pelayanannya dengan kuasa Roh Kudus dan memelihara kamu dalam kehidupan kekal. Amin. Mari kita bangun untuk salam. Sekarang kerana kita telah diperdamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan peraturan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh demikian kita mesti berdamai di antara satu sama lain dalam tubuh Kristus. Damai sejahtera Tuhan selalu berserta dengan kamu, berserta dengan kamu juga. Saya ucapkan Happy Easter kepada semua. Kita akan nyanyikan lagu persembahan Anak Yesus, Yesus namanya, yang telah selamatkan kita melalui kebangkitan. Bersama kita nyatakan kesyukuran untuk pemberian ini. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah serta agung. Segala di langit dan bumi adalah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripadamu. Kami hanya memulangkan kepadamu apa yang sebenarnya milik-Mu. Tuhan berserta kamu. Tuhan berserta kamu juga. Angkatlah hatimu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Ia adalah benar dan tanggungjawab dan keberian kita untuk setiap masa di mana jua, untuk berterima kasih dan puji-Mu Bapa yang suci, Bapa di syurga, Allah Maha Kuasa kekal abadi melalui Yesus Kristus Anak-Mu Tuhan kita. Dia adalah firman yang hidup. Melaluinya dari permulaan Engkau mencipta semua benda dan membentuk kami
dalam imej Engkau. Melalui Engkau membebaskan kami dari perambaan dosa, membenarnya untuk dilahirkan sebagai manusia mati di atas salib. Engkau membangkit dari kematian dan memperlihatkannya pada tangan kananmu yang tertinggi. Melalui Engkau telah mengantar kepada kami kudus Engkau yang suci dan memberi nyawa, membuat kami orang yang dimilikimu. Kita berterima kasih kepada Engkau kerana Dia telah hidup semula selepas 3 hari kematiannya. Oleh kerana kematiannya, Dia telah memusnahkan kematian dengan kehidupannya semula. Dia telah memberikan kehidupan yang kekal kepada kita. Sebab itu kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan semua kaum syurga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu mulia itu. Suci, suci, sucilah Tuhan, Allah dari segala kuasa perkasahan. Surga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang tertinggi. Berbahagialah dia datang dengan nama Allah. Hosana yang tertinggi. Mari kita berdoa. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakan supaya kami melalui kuasa Roh Kudus kami yang menerima kurnia-kurnia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan-Mu, Anak-Mu Yesus Kristus Juru Selamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh darahnya yang indah itu. Pada malam Tuhan Yesus Kristus dikhianati, Dia mengambil roti. Dia mengucap syukur, lalu memecah-mecahkan roti itu dan membaginya di antara murid-muridnya sambil berkata, ambil dan makan, inilah tubuh aku yang berikan untuk kamu. Pada demikian sebagai peringatan akan kamu. Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan serta mengucap syukur, lalu diberinya kepada muridnya sambil berkata, minumlah ini kamu semua, ini darahku, darah perjanjian baru yang dicurahkan bagi kamu dan semua orang bagi pengampunan dosa. Pada demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku. Bersama kita nyatakan, Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang kembali. Oleh itu Bapa di syurga, kita mengingati persembahannya di atas salib yang dibuat sekali untuk semua dan mengisytiharkan kebangkitan kenaikan yang teragung. Sampai memandang kedatangan yang agung, kita merayakan roti dan cawan ini, pengorbanannya yang sempurna. Bersama, terimalah melaluinya pari tertinggi kami, pengorbanan syukur dan pujian kita. Semata kita makan dan minum pemberian suci-Mu dalam kehadiran kemuliaan suci-Mu. Perbaruilah kita dengan Roh-Mu, menghidupkan ilham dalam kita dengan cinta-Mu, dan menyatukan kita dalam tubuh Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kita. Melaluinya, dengannya, dan dalamnya, dengan kekuatan Roh Kudus bersama semua yang berdiri depan Engkau di bumi dan di syurga, kita puji-Mu Bapa yang Maha Kuasa dengan lagu pujian selama-lamanya. Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa, kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita berdoa seperti diajar oleh Juru Selamat kita. Bapa kami di syurga, dikuduskan nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berilah kami pada hari-hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tapi lepaskan kami daripada yang jahat. Kerana Engkau yang punya kerajaan, kuasa, kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh, kerana kita mendapat bahagian dalam satu roti. Domba Allah, Engkau yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Domba Allah, Engkau yang menanggung dosa dunia, kasihanilah kami. Domba Allah, Engkau yang menanggung dosa dunia, berilah kami damai sejahtera.
Saudara-saudari yang kasih dalam Kristus, kurnia Allah adalah untuk jemaah Allah. Dekatilah dengan iman, rendah hati. Terimalah tubuh darah ini sebagai peringatan bahwa Kristus mati untuk kamu. Serta terimalah dalam hatimu dengan iman dan ucapan syukur. Kita akan nyatakan doa kerendahan diri. Kami tidak teraga menghadapi meja-Mu Allah yang penuh ampun, mempercayai kesempurnaan kita, tetapi dalam keampunan yang tidak terbilang dan teragung. Kita tidak takut mengikuti remah di bawah meja-Mu, tetapi Engkau adalah Allah yang sama, yang sentiasa bersifat pengampun. Oleh itu benarkanlah kami Allah yang penuh syukur untuk makan daging anak kesayangan-Mu Yesus Kristus dan untuk minum darahnya, supaya kita sentiasa tinggal dalamnya, Dia dalam kita. Amin. Tubuh Yesus Kristus memberi anda kehidupan yang kekal. Darah Yesus Kristus beri anda kehidupan yang kekal. Amin. Kita akan nyatakan sambutan Paskah. Melalui bacaan, kita akan menyatakan bahwa Yesus telah berbangkit. Marilah kita berdiri dan bersama, kalau ada dalam keluarga, berpegangan tangan dan mengangkat tangan di atas. Dan kita akan buat sambutan Paskah ini. Bacaan sambutan Paskah. Pada hari Ahad, ketika hari masih subuh, wanita-wanita itu pergi ke kubur dan membawa ramuan yang sudah disediakan oleh mereka. Mereka mendapati batu penutup pintu kubur sudah digulingkan. Lalu mereka masuk ke dalam kubur itu, tetapi tidak mendapati jenazah Tuhan Yesus. Dia telah bangkit. Bersama jemaat berkata, Sesungguhnya Dia telah bangkit. sementara mereka berdiri di situ dan keheranan mengikirkan hal itu, tiba-tiba dua orang lelaki yang mengenakan pakaian berkilau-kilauan berdiri di sisi mereka. Kerana ketakutan, wanita-wanita itu bersujud. Lalu kedua-dua orang itu berkata kepada mereka, "Mengapakah kamu mencari orang hidup antara orang mati? Dia tidak ada di sini. Dia telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Ingatlah yang apa akan telah katakannya kepada kamu sewaktu dia di Galili. Anak manusia mesti diserahkan kepada orang berdosa, lalu disalibkan dan bangkit pada hari ketiga. Dia telah bangkit." Sesungguhnya Dia telah bangkit. Maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Sesungguhnya Dia telah bangkit. Hai maut, di manakah sengatmu? Sesungguhnya Dia telah bangkit. Dia telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Yesus telah bangkit. Sesungguhnya Yesus telah bangkit. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Kristus telah bangkit. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Haleluya. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Haleluya. Kristus telah bangkit. Sesungguhnya Dia telah bangkit. Haleluya. Doa musim bersama. Tuhan pemberi hidup, Engkaulah yang memberikan anakmu yang tunggal untuk mati di atas salib bagi penebusan kami, dan telah membebaskan kami dari kekuasaan musuh melalui kebangkitan agungnya. Bantu kami supaya menang kata dosa setiap hari, agar kami dapat hidup selama-lamanya bersama dengan Dia dalam sukacita terhadap kebangkitannya, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Doa dedikasi. Bapa di syurga, anakmu yang telah naik ke syurga telah memberikan karunia kepimpinan dan pelayanan kepada gereja. Kuatkan kami yang telah menerima makanan suci ini untuk menjadi pelayanan baik bagi kemuliaan-Mu. Melalui Dia yang datang bukan untuk dilayani, tetapi untuk melayani, bahkan memberikan nyawanya untuk menebus semua orang. Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Amin. Bersama kita nyatakan doa kesyukuran. Allah kekal Bapa kami di syurga, kami mengucapkan terima kasih kepada-Mu yang telah menerima kami sebagai anggota-anggota hidup anak-Mu Yesus Kristus Juru Selamat kami. Kami mengucapkan terima kasih kepada-Mu yang telah memberi kami makanan rohani dalam sakramen tubuh dan darah-Nya. Utuskanlah kami ke dalam dunia yang dengan damai, dan kurniakan kami supaya kekuatan dan keketuhan hati untuk mengasihi Engkau dengan sukacita dan hati yang ikhlas. Amin. Doa berkat.
Tuhan, biarlah kebangkitan anakmu Yesus Kristus memberikan kamu hidup dan harapan yang baru. Bantu kami untuk hidup sebagai manusia baru dalam usaha kami untuk menjadi orang Kristen yang sempurna. Berikan kami hikmat untuk mengetahui apa yang mesti kami lakukan, kehendak untuk melakukannya, keberanian untuk melaksanakannya, ketekunan untuk terus melakukannya, dan kekuatan untuk menyelesaikannya. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak, Roh Kudus berserta dengan kamu, serta tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Tuhan berserta kamu. Berserta kamu juga. Pergilah dengan damai sejahtera lain ya Tuhan. Dalam nama Yesus, amin. Selamat sejahtera, shalom, dan selamat menyambut hari kebangkitan pada hari ini. Kristus telah bangkit, sememangnya dia telah bangkit. Kristus telah bangkit, sememangnya dia bangkit. Semoga Tuhan memberkati, sebab Tuhan Yesus telah pun bangkit. So pada hari ini kita masih lagi berada di dalam tahanan sementara. Jadi kita bersyukur bahawa pada akan datang satu hari kita akan datang bersama dan bersujud di hadapan Tuhan dan berterima kasih kerana memberikan kita satu masa untuk memuji Tuhan. Walaupun ini bukan sebeberapa, tapi saya bersyukur sebab kita membolehkan kita merasakan hari Easter. Semoga Tuhan berkati kamu, enjoy, selamat menyambut hari Easter. Semoga Tuhan akan terus memberkati kamu. Biarlah saya berkata di sini bahawa janganlah lupa gereja, teruskan menolong orang yang memerlukannya, dan Tuhan akan sentiasa memberikan kamu apa yang kamu perlukan. Kristus telah bangkit, sememangnya dia telah bangkit. Marilah kita nyanyikan lagu kesyukuran. Dari pihak keluarga saya dan juga daripada pihak gereja, saya mengucapkan Happy Easter. God bless you.